seorang penoreh getah mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Kuala Pilah pada Rabu atas dua pertuduhan merogol anak perempuan kandungnya sejak 2019. Tertuduh yang berusia 52 tahun itu membuat pengakuan berkenaan sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Norma Ismail. Berdasarkan pertuduhan pertama, tertuduh telah melakukan persetubuhan dengan anak perempuannya yang berusia 24 tahun yang mana ia tidak dibenarkan di bawah undang-undang, hukum agama, adat atau kebiasaan untuk berkahwin dengannya. Kesalahan itu dilakukan tertuduh pada 8 Julai lalu jam lebih kurang 10.30 malam di sebuah rumah di Gemencih. Sementara itu, mengikut pertuduhan kedua antara bulan 11 hingga 12 tahun 2019, lebih kurang waktu pagi di lokasi sama, tertuduh telah melakukan perbuatan sama dengan individu sama yang ketika itu berusia 20 tahun. Sehubungan itu, tertuduh telah melakukan kesalahan mengikut Seksyen 376B-1 Kanun Keseksaan bagi kedua-dua pertuduhan berkenaan. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara tidak kurang daripada 10 tahun dan tidak lebih daripada 30 tahun dan hendaklah juga dikenakan sebatan. Pendakwaan kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Azizah Asmuni manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Norma kemudian menetapkan wang jaminan sebanyak RM10,000 bagi setiap pertuduhan dengan syarat tambahan tidak mengganggu mangsa serta saksi. Sehingga kes selesai dan sekiranya tertuduh melanggar syarat tersebut, jaminan akan ditarik serta-merta. Mahkamah menetapkan tarikh 26 Ogos ini sebagai sebutan semula kes, serahan dokumen serta lantikan peguam.